Hari ni viral lagi kan pasal sisters in Islam. Sis lah. Yang mana mereka ni menang rayuan. Hari ni mahkamah persekutuan batalkan fatwa jais pada tahun 2014. Yang mana mengatakan sis ini ah ha, berfahaman pluralisme agama dan juga liberal. ah ha, golongan sesat lah. Aku tengok geng-geng PAS ni pun dah main isu ni. Dah mula tunggang dan dah bawa naratif ah, ha, kononnya Islam terancam dan tiba-tiba salahkan Anwar Ibrahim. Ha, dengar kata dah sebar dah dalam grup wasabi, dalam grup kampung, ah, ha, grup masjid, grup surau. Ah, ha, sebelum kita nak sebar tu, pastikan kita sebar tu benda betul. Ah, ha, kalau tak betul, nanti kita akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu SWT. Dia cerita dia macam ni. Ah, ha, pada tahun 2014, Jais ni dia keluarkan fatwa lah kepada sis ni. Ha, ajaran sesat lah. Jadi sis ni dia dia tak setuju lah. Dia kata tak boleh lah kita nak sesatkan seluruh organisasi. Kan? Walaupun ada kesalahan-kesalahan individu ni. Jadi sis ni dia bawa isu ni ke mahkamah. Hari ni mahkamah persekutuan ah ha, dah putuskan lah. Yang ni kau kena faham. Mahkamah ni dia tak batalkan secara keseluruhan lah fatwa jais 2014 tu. Ada sebahagiannya sah fatwa tu dan ada sebahagiannya diketepikan. Yang pertama, fatwa yang sah ni, mana-mana individu yang berpegang atau mengamalkan ataupun berfahaman liberal dan juga pluralisme agama ni, dikategorikan sebagai sesat, maka wajib dia kena bertobat. Yang kedua ni, melabel. Melabel sesat kepada organisasi, kepada syarikat, kepada institusi. Yang ni yang ditolak oleh mahkamah ni. Maksudnya apa? Tak boleh kita label syarikat tu sesat. Organisasi tu sesat. Ah, ha? Sih ni sesat yang ni, yang dia menang ni. Sebab apa? Alasan mahkamah dia kata, nak label sesat ni kepada manusia. Kepada orang yang mukallaf, orang yang menyawa. Bukan kepada syarikat, bukan kepada organasi, organisasi. Yang ni alasan mahkamah lah. Walaupun fatwa itu tidak boleh dipakai kepada syarikat ataupun institusi ke organisasi, Ha, tapi jangan ingat individu-individu ha, yang berada dalam syarikat tu boleh terlepas kan, dan tak terikat dengan fatwa. Ha, dia akan dipertanggungjawabkan ha. Lagi satu pula nak bagi tahu sis ni ha, antara orang kuat dia tu anak atuk sakar. Ha, jangan lupa yang jadi penasihat PAS tu, penasihat SG4 tu yang Papa Gomo kata ha, Atuk Saka ni Imam Mahdi tu. Ha, anak dia ni orang kuat sis ni lah. Ha bagian nombor 4 iaitu pahaman pluralisme dan liberalisme oleh mana-mana individu-individu islam adalah haram dan mereka dinasihatkan untuk bertawad dan kembali ke jalan yang benar dua-dua bahagian ni boleh dilaksanakan oleh pihak-pihak berkuasa majlis agama islam so itu tertakluk kepada kes-kes yang berbangkit kalau katalah petang ini ada seorang di hadapan istana kehakiman mengatakan saya percaya dengan pluralisme dan liberalisme, maka tuan-tuan boleh buat laporan kepada Agama Islam dan berpandukan keputusan hari ini yang mengesahkan fatwa tersebut sebagai sah boleh tak? faham sekarang? clear isn't it? takkan hmm. ada kecelaruan lagi eh? boleh kena... kalau awak baca fatwa tu perenggan satu dan satu ini satu, dengar dulu eh. Sis Forum Malaysia Dan mana-mana individu Koma pertubuhan Atau institusi Yang berpegang kepada fahaman liberalisme Dan pluralisme agama Adalah sesat Dan menyeleweng daripada ajaran Islam Jadi yang sah dalam perumian satu adalah Mana-mana individu yang berpegang kepada fahaman liberalisme dan pluralisme agama adalah sesat dan menyeleweng daripada ajaran Islam. Itu masih sah. Mana-mana individu yang berpegang kepada ajaran sesat itu sesat. Itu fatwa yang masih sah. Yang tak terpakai tak sah adalah sis forum atau pertubuhan atau institusi yang berpegang kepada fahaman liberalisme itu tak sah sebab mereka bukan manusia mereka tak bernafas dan mereka tidak secara peribadi menganut agama Islam itu keputusan clear kan sekarang jadi nak tangkap dia macam ni awak lihat terlampau jauh ke depan sampai benda boleh jadi hipotesis saya, saya nak jawab ni saya nak jawab contohnya lah boleh tak kita halang orang pergi rumpak walaupun rumpak adalah jenayah? Kita tak boleh halang. Bila benda tu berlaku, kita kena tangani dia menggambar. Kita kena tahan dia, bawa dia ke rumah. Ya. Faham tak? Sama dengan ni. Dia nak bangkitkan apa, -apa perkara sekalipun, siapa pun. Nak bangkitkan apa-apa sekalipun tak terpakai kepada dia ataupun dia tak mengamalkan. Itu untuk dicabar dia cabar ikut selera dia. Tapi bila dia cabar, kita akan tangani lah di forum tersebut. Hmm. Dan jangan salah faham Tindakan hari ini bukan membuka ruang untuk cabaran terhadap fatwa hmm. Keputusan hari ini menutup hmm. pintu hmm. kepada cabaran fatwa Itu hmm. kita kena faham hmm. Selagi jawatan kuasa fatwa pun kena faham Janganlah buat fatwa terhadap syarikat yeah. Janganlah buat fatwa terhadap persatuan Buatlah fatwa terhadap manusia Dan tidak boleh dicabar sebab mahkamah tidak akan mencampuri subjek hmm. perkara hmm. isi kandungan intipati fatwa iaitu hukum syarak itu bidang kuasa Islam bidang kuasa untuk hmm. pihak jawatan kuasa so, keputusan hari ini kalau ada yang faham, membuka pintu untuk cabaran, salah hmm. menutup pintu, betul okay. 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 Hakim minoriti walaupun dia bersama dengan majoriti dalam keputusan matan keputusan utama fatwa itu sah hmm. okay? itu tak ada itu adalah okay, keputusan yeah. sebulat suara tapi dalam satu bahagian yang menarik perhatian saya perhatian kami of course kami kena sahkan bila menerima penghakiman bertulis beliau telah pun menyuarakan pelik mahkamah dapat dipelik dia dapat dipelik bahawa sehingga sekarang walaupun mahkamah syariah mempunyai bidang kuasa berkaitan isu-isu syariah hmm. yang tidak boleh dicampuri oleh Mahkamah Syarif eh? tapi yang pelik ni adalah mereka tidak mempunyai kuasa semakan kehakiman berkaitan isu-isu syariah hmm. dan fatwa lah termasuk hmm. ini satu kenyataan yang berani dan tepat dan inilah perkara yang telah berbangkit dalam SIS Forum No. 1 hmm. yang dikendalikan oleh Datuk Zainul Ridau di mana dalam kes itu kalau kita ingat ada satu peruntukan telah dimasukkan dalam enakmen Selangor Seksyen 66, 66A yang memberikan kuasa pada masa itu kepada Mahkamah Syariah untuk mengadakan semakan kehakiman maknanya kalau kita nak kata cara pengeluaran fatwa ataupun apa-apa keputusan agensi-agensi Islam sah atau tak sah kita boleh terus bawa ke Mahkamah Syariah untuk buat keputusan itu Seksyen 66A tapi dalam SIS Forum nombor 1, apabila dicabar, mahkamah dapati bahawa tidak ada kuasa di bawah Perlembagaan untuk memberi bidang kuasa semakan kehakiman kepada Mahkamah Syariah. So, melalui apa yang disentuh oleh Yang Arif Abu Bakar Jaiz, minoriti tadi, dia memberi satu uh, udara yang segar, nafas yang segar supaya pihak-pihak berkenaan boleh melihat semula kepada perkara ini. Dan mungkin boleh mencadangkan kepada pihak Parlimen untuk memindah perlembagaan maupun kepada Dewan Undangan Negeri untuk bekerjasama dengan Parlimen berkaitan kemasukan kuasa semakan kehakiman diberi dan diletak kepada Mahkamah Syariah perihal isu-isu hukum syarak. So itu satu perkara yang penting dan menarik. Ya? Saya nak tambah satu saja untuk uh, masyarakat faham. Uh, sebab apa dinamakan jawatan kuasa fatwa ia terdiri daripada ahli-ahli agama yang berkepakaran ahli akademik ulama yang membuat keputusan setelah muzakarah dan perbincangan dan dalam kes kajian telah dilakukan peketas kerja telah dibentangkan dan uh, semua pandangan-pandangan sis ditelusuri oleh jawatan kuasa fatwa saya nak bagi tahu masyarakat kita perlu bersangka baik kepada ahli ulama, ahli akademik yang membuat kajian ini. Apabila mereka mengeluarkan fatwa tentang sesuatu, fahaman pluralism dan liberalism, kita tak boleh anggap ia dikeluarkan hanya daripada angin lalu, tanpa kajian, tanpa penelitian. Telah dilakukan dan kami telah buktikan kajian kertas kerja semua telah dilakukan. Jadi ini adalah fatwa yang dilakukan dengan teliti dengan penelitian berdasarkan nas berdasarkan syarak berdasarkan aktiviti-aktiviti yang kita semua ketahui boleh cek website dan sebagainya jadi inilah fungsi jawatan kuasa fatwa untuk mengawal amalan Islam di negara ini dan ia harus dipertegakkan dan pada hari ini mahkamah telah mengesahkan kuasa institusi fatwa itu saja saya nak tahu sekarang terakhir tuan, tadi ada kenyataan daripada SIS Dia menyatakan bahawa the fatwa can be challenged Dengan keputusan ini, so apa komen tu? Itu kalau itu jawapan ringkas oleh pihak SIS tadi Itu tidak tepat dan itu tidak melafazkan atau menyampaikan Apa yang dijawab oleh mahkamah hmm. Mahkamah mengatakan bahawa fatwa tersebut tidak boleh dicabar berkaitan hukum hakamnya Itu bidang kuasa, jawatan kuasa Seperti yang diperjelaskan hmm. oleh rakan-rakan saya Jawatan kuasa fatwa yang mengetahui Cara-cara dan kaedah-kaedah Islam Untuk membuat fatwa Untuk mengeluarkan apa-apa pendapat hmm. Itu tidak dicabar Yang dicabar di sini adalah Apabila fatwa tersebut Keluar daripada bidang kuasa, jawatan kuasa fatwa Apa maksudnya? Sebab peringan dua dan peringan tiga yang kita sentuh tadi, bukankah jawatan kuasa fatwa mengatakan kepada KDN kalau nak rampas boleh rampas dan mengatakan kepada SKMM kalau nak sekat boleh sekat. So yang tu boleh dicabar sebab itu bukan bidang kuasa jawatan kuasa fatwa kerana isu KDN, isu SKMM adalah kuasa dan bidang kuasa yang dikhususkan kepada persekutuan. Hmm. Oleh itu, perkara itu bila melangkaui bidang kuasa syarak maka itu baru diberi cabar di mahkamah sivil. Kalau tidak tak boleh dicabar. Pun. Begitu juga apabila isu menyentuh adakah fatwa boleh dikeluarkan kepada syarikat macam Sisforo atau pertubuhan atau persatuan sebab di bawah perlembagaan Islam adalah untuk Dewan Undangan Negeri adalah untuk Mahkamah Syariah tetapi terhadap orang Islam, manusia Islam. So apabila dia melangkawi keluar daripada manusia kepada suatu organisasi, syarikat dan sebagainya, maka sebab itulah mereka datang sini untuk hmm. cabar. So kalau jawapannya adalah fatwa boleh dicabar, itu kenyataan yang kami tak setuju langsung dan bukan keputusan mahkamah ini. Rakyat kena faham, ada bahagian-bahagian yang boleh dicabar, ada bahagian yang tidak boleh dicabar. Fatwa kandungan syarak Kandung. tidak boleh dicabar di mahkamah yes. ini. Yes. Yang boleh dicabar adalah jika, jika pun mana-mana majlis fatwa melangkaui bidang kuasa keluar daripada isu hukum syarak hmm. tapi bercakap bagi pihak agensi-agensi persekutuan, polis, SKMM dan sebagainya itu baru boleh dicabar dan itu pun mahkamah akan mendengar